Kanser payudara, satu nama yang cukup kita geruni. Tapi, macam mana kalau kita ada satu detektif baru yang boleh bantu kita kesan musuh ni lebih awal? Detektif ni bukan manusia, tapi kecerdasan buatan ataupun AI. Untuk kali ini, kita akan selami satu tesis PhD yang sangat hebat oleh Tengku Muhammad Hanis yang pada dasarnya melatih AI untuk jadi detektif pakar dalam kes kanser payudara di Malaysia. Okey, ini plan kita. Mula-mula, kita tengok dulu besar mana sebenarnya cabaran dekat Malaysia. Lepas tu, kita jenguk Akademi Latihan AI untuk tengok macam mana ia diajar berfikir. Seterusnya, kita ikut detektif AI ni buat kerja, menyiasat dua jenis bukti, data pesakit dan imej perubatan. Dan akhir sekali, kita tengok hasil siasatan tu. Boleh pakai ke tak alat baru ni untuk doktor-doktor kita? Okey, bahagian satu, Sebelum kita masuk bab AI yang canggih-canggih ni, penting sangat untuk kita faham dulu kenapa kerja-kerja macam ni diperlukan. Sebab ini bukan setakat nombor dan statistik tau. Ini tentang kesihatan, kesihatan wanita-wanita di sekeliling kita yang sedang berdepan dengan satu cabaran yang agak unik di Malaysia. Tengok nombor ni, 18.8% ini bukan sikit-sikit punya -sikit peningkatan, ini lonjakan yang besar dalam tempoh yang singkat, hampir 20%. Jelas sekali kita perlukan cara baru, idea baru untuk tangani masalah yang semakin serius ni. Dan dalam krisis ni ada satu lagi komplikasi yang tersembunyi namanya ketumpatan mamografi. Ah ha, jangan risau dengan nama teknikal ni, senang je nak faham. Ia cuma beza antara tisu padat dengan tisu lemak. Tapi kat sinilah masalahnya bermula. Dalam imbasan mamogram, tisu padat nampak putih. Tisu kanser pula nampak putih juga. Ah, ha, nampak tak masalahnya kat mana? Inilah yang pakar panggil kesan penyamaran. Cuba bayangkan kita tengah cari sebiji bola kapas dalam ribut salji susah kan macam itulah susahnya nak cari tumor yang berwarna putih di antara tisu-tisu lain yang juga berwarna putih dan ini satu isu besar terutamanya untuk wanita Asia yang secara genetiknya lebih cenderung mempunyai ketumpatan payudara yang tinggi musuh kita ni memang pandai menyamar Baik, kita dah faham masalah dan kesukarannya. Sekarang tiba masanya untuk kita kenal dengan wira cerita kita, si Detektif AI. Jom kita tengok macam mana ia dilahirkan dan dilatih untuk memburu musuh yang tersembunyi ni. So, apa benda sebenarnya pembelajaran mesin atau machine learning ni? Senang cerita, bayangkan kita ada seorang pelatih perubatan yang ada kuasa super. Dia tak pernah tidur, tak penat dan boleh baca beribu-ribu fail case dalam sekelip mata. Tujuannya untuk cari kaitan-kaitan kecil dan corak-corak halus yang mungkin mata kita terlepas pandang. Proses latihan dia pun mudah je. Ada tiga langkah. Pertama, kita bagi dia semua file case, data-data pesakit, image-image memogram, semuanya. Kedua, kita ajar dia okey. Yang ni nampak macam suspek berisiko tinggi. Yang ni nampak okey. Dan ketiga, ini bahagian paling penting, kita uji dia dengan kes-kes baru yang dia tak pernah tengok untuk pastikan dia betul-betul pandai. Okey, detektif AI kita dah sedia untuk siasatan pertama. Misi dia kali ini, cuba cari petunjuk risiko hanya dengan guna maklumat asas yang, yelah, yang kita semua isi dekat borang pendaftaran klinik tu. Persoalannya, boleh ke? Dengan hanya maklumat macam umur, berat, sejarah keluarga, cukup ke untuk AI kesan tanda-tanda awal bahaya? Sebab kalau boleh, cuba bayangkan, ini akan ubah sepenuhnya cara kita buat saringan awal. Boleh jadi jauh lebih cepat dan mudah. Dan ini jawapannya. Ya, yeah, boleh. Daripada semua maklumat tu, AI kita jumpa lima petunjuk yang paling kuat. Umur, bilangan anak, BMI, status menopause dan satu lagi, perilayan awal daripada doktor. Kira macam daripada semua bunyi bising dalam data, detektif AI kita berjaya jumpa petunjuk-petunjuk yang paling penting. Siasatan pertama kira berjaya lah, tapi sekarang kita naikkan level. Kita bagi cabaran lagi susah. Misi kedua untuk detektif AI kita bukan lagi tengok nombor atas kertas, tapi kena analisis sendiri tempat kejadian jenayah tu, image memogram. Ha, kali ni AI kena belajar untuk jadi macam seorang pakar radiologi. Dia kena lihat imej tu, kena faham corak, tekstur, bayang-bayang dan cari apa-apa saja yang nampak pelik yang mungkin jadi tanda adanya sel kanser. Dan slide ni tunjukkan betapa susahnya kerja tu. Tengok yang sebelah kiri, tisu tak padat, senang sikit kan? Kawasan gelap jadi kalau ada benda putih yang pelik, senang nak nampak. Tapi, tengok pula yang sebelah kanan. Tisu padat, semuanya putih. Macam mana nak cari suspek dalam keadaan macam ni? Inilah dicabaran ribut salji yang kita sebut tadi. Jadi, macam mana AI ni nak tembus ribut salji itu? Well, ia guna satu strategi yang bijak. Ia guna satu pasukan detektif digital elit, bukan seorang je. Bayangkan setiap detektif dalam pasukan ni ada kepakaran masing-masing. Bila mereka bekerjasama, gabungan kuasa mereka ni lah yang membolehkan AI ni nampak benda yang mata kita mungkin terlepas pandang. Okey, kedua-dua siasatan dah pun selesai. Data dah dianalisis, imej pun dah diimbas. Sekarang, tibalah masanya untuk kita tengok keputusannya. Apa makna semua ni untuk para doktor dan pesakit di luar sana? Ya, inilah soalan cepu dia kan? Semua latihan, semua teknologi canggih ni menjadi ke tak? Adakah detektif AI kita ni betul-betul boleh diharap? Jawapannya, kita ambil terus daripada penulis tesis itu sendiri. Kesimpulannya, pendidikan ini membuktikan yang potensi pembelajaran mesin dalam bidang ini memang sangat-sangat besar. Ia bukan lagi angan-angan sains fiksyen, tapi satu kebolehan yang dah terbukti secara saintifik dan ini kad laporan prestasi dia untuk data pendaftaran satu model AI ni memang jadi juara jauh tinggalkan yang lain untuk analisis imej pula pasukan detektif digital kita tu menunjukkan prestasi yang baik pendek kata dua-dua siasatan bukan setakat lulus tapi lulus dengan cemerlang jadi, inilah kesimpulan paling penting yang kita kena faham. Matlamat penyelidikan ni bukan nak cipta doktor robot yang akan ambil alih kerja manusia. Tak, sebaliknya ia berjaya membina satu pembantu digital yang sangat pintar yang boleh jadi macam sepasang mata kedua untuk doktor, bantu mereka buat keputusan dengan lebih yakin. Dan soalan ni mesti bermain dalam fikiran ramai orang kan. Bila mesin dah makin pandai, adakah pakar-pakar manusia macam doktor ni akan terancam? Jawapannya ringkas dan padat. Tidak. AI di sini bukan untuk menggantikan tapi untuk memperkasakan. Ia macam kita bagi seorang tukang kayu satu set alatan berkuasa tinggi. Bukan untuk ganti kemahiran dia tapi untuk bantu dia hasilkan kerja yang lebih baik, lebih cepat dan lebih kemas. Dan inilah caranya ia memperkasakan doktor. AI ni boleh tolong tapis beratus-ratus kes dan angkat bendera merah untuk kes yang paling berisiko. Ini membolehkan doktor fokus pada pesakit yang betul-betul perlukan perhatian segera. Benda ni dapat kurangkan masa menunggu dan yang paling penting, ia membawa kepada pengesanan yang lebih awal dan bila dapat kesan awal, peluang untuk sembuh pun jauh lebih tinggi. Penyelidikan yang hebat macam ni sebenarnya membawa kita selangkah lebih dekat dengan masa depan tu. Jadi persoalannya sekarang bukan lagi jika AI akan membantu dalam bidang perubatan. Persoalannya ialah bila. Bila agaknya AI akan jadi sebahagian daripada rutin penjagaan kesihatan kita semua? Ha, itulah soalan besar yang kita boleh fikirkan bersama.